siapa yang belum subscribe, subscribe dulu. Sorry lah aku dah lama menghilang. Hari ni baru ada event, kita berjalan-jalan di Legacy Rider. Okay, ni Dania Garage. Dan banyak lagi lah kat dalam ni punya event. Macam-macam. Inilah suasana, suasana. Ada panggilan pula. Ben. GL exhaust. Hush. Macam. Tanah. Dah seri lah. Hari kedua setelah pergi Legacy Rider, kemudian aku plan dengan kawan-kawan kita pergi ke Genting, tapi tak ada shoot video lah, layan corner sikit-sikit. Balik daripada Genting tu selebat-lebat dalam, daripada Genting tu nak turun sampai bawah tak nampak apa, memang slow je kita bawa dengan hujan lebat gila babe. Lepas tu sampai lalu suka pun sampai nak dekat, dekat mana eh, kalau tak silap aku dekat Bukit Ampang kot. Hujan Bukit Ampang, hujan selalu berlebat alam. Sampailah balik rumah, and lepas tu aku tengok tidur. Hari ni barang semalam dah sampai, so hari ni pula kita nak, kita cabut ni, kita nak pasang ini. Alright, so jom. So ni rupa dia lepas pasang. Smart tak smart? Sekejap lagi kita nak buka tapak tu pula. Kita tengok smart tak smart. Kita akan letak jap mana dia punya tu. Tengok, tengok macam mana kejap lagi. Kita nak masukkan lubang ni. Kita tengok tapak dulu. Kalau tak payah, kita tak payah pasang ni lah. So keadaan spoiler dia macam ni, smart tak smart? So tapak kita dah pasang, cun kemas. Macam ni jadi kita akan sangat bok. Dia akan nanti ke depan sikit lah aku punya bok, bok grek aku. So ikat satu sini, sini, sini. Keadaan bawah macam ni. So dia ikat sini, ikat sini. Cun-cun kemas-kemas. Baru jadi. So macam ni keadaan dia. Kita tengok. Padat kan. Padat. Macam nak kena tukar seat lah. Okay. Keadaan dia. Ni daripada belakang. Ni daripada bawah. Okay. Nak secure pakai empat-empat terus. Yang dia dah bagi tu. Kanan. Smart kan? Alright, itu sahaja perkongsian untuk kali ini. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. And I see you guys on my next video. Tak tahu lah bila lagi nak next video tu. Harap-harap adalah modal nak buat benda lain pula kan. Alright, itu sahaja. Ciao!